Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anak-anak yang dikasih Allah SWT sekalian okay, Hari ini kita uh, masuk tajuk uh, baru Iaitu seni catan tingkatan lima lah Okey, sepanjang kita belajar seni catan di tingkatan lima ni, kita kena juga tengok balik Uh, seni catan tingkat seni catan tingkatan lima ni adalah sambungan daripada seni catan tingkatan empat. Okay, uh, di akhir pembelajaran ini kamu dapat menjelaskan seni catan Barat mengikut abad pilihan dari aspek aliran dan gaya pelukis dan karya. Uh, okay, so kita nak tengok lah dia ada sambungan aliran tu sendirilah. Uh, kita belajar hari tu pun seni lukisan pun ada aliran dia uh, sama aliran dia juga yang dia untuk tiapan lima ni so ini seni catan lah apa beza catan dengan lukisan uh, catan media basah lukisan media kering nah, itu saja kamu senang nak ingatlah media tu apa uh, alat ataupun bahan yang digunakan untuk menghasilkan karya tersebutlah Karya catan, karya lukisan So, uh, bila kita masuk ni Di tiga tempat Apa aliran yang kamu telah pelajari Kamu telah pelajari aliran renaissance Aliran Barok, Rococo Neoclassicism Romanticism Naturalism Realism Dan uh, Impressionism oh, Kamu belajar empat uh, Lapan aliran uh, uh, Ikut abad tu lah Uh, kemudian tingkatan 5 dia akan sambung hmm. lagi. Okey apa dia aliran-aliran tu nanti cikgu akan explain satu persatulah. Okey. Bila kita tengok dekat sini uh, aliran seni catan terus berkembang kemunculan hmm. lagi apabila se uh, sepanjang abad 20 hingga ke hari inilah. Ah uh, yang kalau mu tengok karya-karya ni ah uh, Seni catan ni semakin berkembang lah. Dia tak akan berhenti dekat situ. Okey, kata kunci, abstrak, figuratif, primitif. Okey, kalau nanti kita akan cuba carilah uh, urayan kata-kata kunci yang ada di sini. Okey, kalau kita tengok kat sini pun dia dah perkenalkan karya catan pada aliran tu. Iaitu Juan Gris Guitar The Fruit Table lah. Uh, yang ini sebab dia terpisah sebab apa? Kertas tu kan? Nah, tak apa kalau mu tengok dalam uh, buku teks tu dia uh, dia bercantum lah. Kan? Ha, uh, karya tu dia bercantum dengan atas ni. Ha, uh, ni. Karya dia. Uh, apa dia aliran dia ni nanti kita tengok. Ha, uh, nampak unik kan? Karya macam ni kamu pun boleh buat. Ha, uh, tapi uh, apa teknik yang digunakan kan? Kalau kamu tengok ni macam apa? Hard edge punya ni. Okay, uh, dia punya karya-karya dia semua bersudut tepat. Uh, ataupun kira dia ada guna apa Tape ke pita pelekat ke apa kan Untuk dia color dengan tepat lah Warna dengan tepat Okey, seni catan pada abad ke-20 Berkembang besar dari Eropah ke Amerika Okey, Eropah ke Amerika Dengan pelbagai aliran dan gaya Setiap aliran tersebut mempunyai ciri-ciri tertentu uh, Inilah kita, kita faham Eropah tu uh, Barat lah ah Amerika pun barat tapi barat ni besar sebenarnya so uh, karya pun bergeraklah dia sebab dia ada pengaruh-pengaruh dia so dia bergerak okey aliran-aliran yang kita nak belajar ni fauvism expressionism cubism surrealism expressionism abstract seni pop dan seni op Ha, kalau mau ingat lagi kelas kita yang sebelum ni, ha, semua aliran-aliran ni dah, apa kita dah sebut dah. So, hari ni cikgu tak explain dari si konsep sangat. Kita tengok karya-karya dan kita cuba berkenalan dengan pe pelukis dia ataupun pengkarya dan juga dia punya aliran pada masa itulah. Okey. Uh, kalau kita tengok dekat sini, Forbism. Forbism Tahunnya 1900 sehingga 1910. Okay, Forbidden ni apa dia? Aliran Forbidden menolak idea peniruan terhadap alam. Uh, uh, dia punya keyword dia yang itu, menolak idea peniruan terhadap alam. Tapi, dia lukis alam. Cuma, dari segi mungkin uh, dia lebih kepada ekspresi lah. Ekspresi tu macam... Dia tak lukis kalau kata daun tu mesti warna hijau, kalau masa a uh, batang pokok mesti warna coklat kan. Uh, tak, dia dia ada ekspresi dia tersendirilah pada tahun ni uh, bila sebab ramai sangat suka warna macam ni suka lukis macam ni, maka mereka telah kelompokkan aliran ni dipanggil fauvism, okey. Pelukis aliran seni berpendapat bahawa warna yang tidak terikat dengan warna alam. Nah, nampak tak tidak terikat lah. Okay. Kalau langit tu tak semestinya ha, biru tak semestinya. Kalau malam tak semestinya gelap lah. Karya catatan aliran ini menggunakan sapuan berus yang tidak rata. Ha, dalam istilah seninya dia panggil painterly. Okay. Nah ha, berus dia tak sekata. Bebas dan penggunaan garisan yang sederhana. Okey, di samping itu penggunaan warna penggenap yang ketara dan pelbagai uh, warna penggenap. Kamu ingat tak warna penggenap apa? Okey, warna penggenap ni warna yang berlawanan uh, dalam roda warna lah. Okey, kalau ada apa tu? Uh, merah, biru dengan kuning. Kalau kuning, warna penggenap dia apa? Uh, warna apa? Ungu kan? Kalau... Uh, dalam roda warna tu. Kau ingat tak? Warna penggenap. Ni kita ulang kaji sikit warna penggenap. Warna penggenap eh. Hmm. Warna penggenap ni yang ini ha. Berlawanan ya. Saya cikgu cuba highlight ni kian okay, ni. Okay, dalam roda warna dia warna berlawanan dan ya ha. cikgu Izoh. Okey, warna pengenap dalam roda warna. Okey, kalau kalau hijau, warna pengenap dia ialah merah. Kalau orange, warna pengenapnya ialah biru. Kalau uh, purple, warna pengenap dia ialah kuning. Okey, faham tak? No? Itu istilah warna pengenap. Ini ha, ulang kaji je lah. Alright. Uh, sorry, kita pergi dekat uh, ini juga. Okey, for ni kita nak faham lah. Kita tengoklah karya siapa ni. Morish, Morish di di uh, Vlamik. di Vlamik. Uh, nampak tak? Lah? Dia punya huraian dia kat situ lah. Uh, apa yang dia hurai dia? Warna terang dan pelbagai. Okey, kat sini. Warna yang bukan mewakili warna sebenar. Ah, uh, nampak lah mana ada pokok warna oranye macam ni kan? Ah ha, sapuan berus yang tidak rata painterly. okay? kamu ingatlah istilah-istilah ni. Ah ha, biasanya akan ditanyalah dalam peperiksaan nanti. Okay. soalan exam objektif kamu untuk SPM ah ha, ialah 40 soalan. Ah ha, biasa-biasa dia akan tanyalah ni. Okay. restaurant at marley. Ha, dia lukis restoran cantik karya ni. Uh, camu 195 uh, cat minyak. Uh, cat minyak ni ialah uh, media basah iaitu media catan lah. Karya catan. Okey. Okey, kita pergi next page. Okey. Okay, kita berkenalan dengan Henry Metis ni. Uh, tokoh pada zaman Forbism ni lah. Uh, aliran of Forbism ni. Okey, Henry Metis. Okey, dilahirkan pada tahun 31 Disember 1869 mendirikan Museum Matisse di Le Chetau. Le Chetau. Okey, cikgu pernah pergi ni, Chetau ni. Bukanlah, kalau di Malaysia, kamu tahu ke kat mana nak pi tempat Perancis yang ada zaman pertengahan Perancis. Ha, kalau kamu tengok cerita-cerita ni kan, ha, macam apa tu, Beauty and the Beast kan Kita akan nampak background-background ala-ala macam tu lah So uh, Dekat Malaysia ada Dekat Bukit Tinggi Kamu boleh pergi tengok uh, Ada cetar ni Okay uh, Kita dapat rasa lah Kita duduk di Perancis pada zaman-zaman pertengahan uh, Untung juga kita duduk Malaysia ni Boleh lah dapat tempat-tempat Tak boleh pergi Perancis tempat betul tu Kita pergi tempat CPCP <laughs> Okay Okay Contoh catan beliau yang terkenal ialah The Woman in the Hat, Portrait of Madame Matisse uh, dan The Open Window. Okey, catan yang lain Dishes and Fruit, uh, landscape and Collier, Lee Bonheur The Vivier, Vivier. Okey, dan The River Bank. Ah, uh, meninggal pada tahun 1954. Okey, kalau kita tengok kat sini karya beliau. Okey, kalau cikgu nak tolak sikit. Okey, ha ini ya. Uh, kita nampak karya ni uh, bila kita tengok karya catan uh, kita mula memahami catan ni tak semestinya color uh, macam kalau aku ni kuning je semua kan dia ada tona dia dan dia ada pelbagai kalau pensel memang satu dia panggil lah. tapi kalau kamu guna warna catan kamu boleh campur-campur color dan sebagainya macam lah, efek-efek dia kan Henri Matisse Dishes and Fruits okey Kemudian seterusnya kita tengok karya Maurice de Vlaminck. Okey, dilahirkan pada 4 April 1876 di Perancis, Paris Perancis. Terkenal dengan catan landscape. Contoh catan beliau yang terkenal ialah The Sun, The Scene at Chetau, uh, Le Fond de Poissy. Catan yang lain di, ialah Village dan meninggal dunia pada tahun 1908, The Ruin la Gaderie Gaderlier. Perancis. Uh, uh, cikgu pernah berkawan dengan artis Perancis. Cikgu, orang uh, kata, add dalam Facebook lah, sembang-sembang tu. Bila sembang dengan artis-artis uh, Perancis ni, dia akan cerita pasal karya-karya semua. Kalau kita tak kenal karya tu, macam, dia anggap macam pelik. Nak jadi pengkarya tapi tak kenal karya. Uh, so... Uh, inilah sebab dia kita kena belajarlah mengenal karya-karya ni baru boleh kita boleh sembang dalam bahasa yang sama lah. Okey, macam kita tengok ni ah uh. The scene at Cetau. Okey, ha uh, nampak karya dia menarik lah. Uh. Okey, ha uh, dia dia lukis ni lah. Ha uh, dia lukis Ya, Uma. Habis dia kelas Eh? Ya? Okey, Andre Drain dilahirkan pada 18 Jun uh, 10 Julai 1880. Ia Yev, Veliness Francis. Contoh catan beliau yang terkenal ialah Lee Se Chase, Lisa Charge, Des Voiles, The Drying Sales, 1905, uh, le, le, Lestak, Lestek, Lestak. Uh, Uh, turning Road. Catatan yang lain ialah The House of Parliament, The Last Supper. Okay, The Last Supper ni popular juga ni. Kan, ya, tapi yang ini, cikgu tak pasti ini The Last Supper yang yang popular tu ataupun yang ini The Last Supper yang dilukis yang Jesus makan dengan ni lah. Makan beramai-ramai tu kan. Ha, karya tu sangat mahal lah. Yang tu... Uh, Leonardo da Vinci punya Rowing ke siapa kan ya? nah, Jadi Okey, tak apa. Tapi yang ini, yang ini aliran Fauvism ni, okey, lain sikit lah. Okey, meninggal dunia pada tahun 1954, The Gosh, Perancis. Haa, itu lah. Kita tengok. Ha, lebih kurang kaya mereka lah. Kalau kita tengok perbandingan, haa, itu sebab al di dikategorikan aliran yang sama, nampak tak? Kalau kita boleh buat perbandingan secara visual, tengok. Macam pelukis yang sama, tapi sebenarnya pelukis yang berbeza. Ha, uh, kalau kamu biasa dengar ni Perancis-Perancis ni apa? Leto di Langkawi kan? Ha, uh, kita guna istilah-istilah macam tu lah. Perancisnya. Letur di Langkawi. Tapi Langkawi beli Malaysia lah. Okay. Okey, expressionism pula. Kita masuk selepas forbidden iaitu aliran expressionism 1905-1925. Berkembang se sepanjang akhir pada abad ke-19 dan awal abad ke-20. Aliran ini mula di Jerman pula. Nah, ha, okay, tadi kita terbang ke Perancis. Sekarang kita terbang ke Jerman. Oleh pelukis Ernest Ludwig Kirchner. Kirchner. Eric Heckels, Carl Smith. Ah, ha, Smith ni eh. Kalau kamu tengok Smith ni, cerita-cerita Avengers banyak lah. Smith, Rothschild. Uh, banyak lah kalau cerita uh, orang Perancis, uh, orang Jerman dia suka nama Smith-Smith ni kan. Hey, Die Brackel. Uh, di Dresden. Pelukis ialah Edward Munch. ah uh, ni nama pelukis. Wasili Kandiski. Paul Klee. Okay. August Mackey. Ha, cikgu rasa kamu dah mula dengar ni dah kali kedua lah. Selepas yang apa tu. Uh, kita belajar seni lukisan itu kan. Ha, Emidio Modigliani. Gabriel Mun Manta. Henrich cempedon. <laughs> ha, ingat tak Harry cempedon ni? Ha, Bukan cempedak. Ha? Pelukis alera ini berusaha mewujudkan pengalaman yang emosional. Okay, ha, bila sebut expressionism, dia mungkin juga ada, kait, dia ada kaitan juga dengan emosi. Kebanyakan karya aliran ini menggunakan warna yang terang juga dan dramatik bagi menyampaikan mesej. Mereka menolak ciri-ciri tradisi klasik catan yang berasaskan realisme nah, yang inilah. Ini lawan dia. Realisme ni dia menceritakan pasal ni lah kan, dunia nyata. So, expressionism ni dia dunia yang uh, nyata tapi macam mana? tapi orang kata banyak lebih kepada lah. ha kata apa iaitu uh, karya dia spontan dan bebas hal benda sering mengalami perubahan bentuk ha perubahan bentuk ah ha? okey dilebih-lebihkan ataupun diubah ha dilebih lebihkan kadang-kadang ya? tu kamu sengaja je nak besarkan uh, badan dia panjangkan kepala mata uh, besarkan mata dia ha, ikut ikutlah sebab yang ini dia panggil ekspresi expressionism kan. Okey ikut pengalaman emosional. Kadang-kadang kala tidak ada imej yang jelas dan lebih bersifat organik. Okey, mari kita tengok Edward Munch ni eh. Ha ni lah. Karya expressionism. Cuma yang ini yang kita tengok ni hari tu a uh, cikgu perkenalkan Edward Munch ni yang apa the Scream, cuma yang ini yang ini barulah karya catan. Ah ha, iaitu dia menggunakan cat minyak. Ah uh, okey. So dilahirkan pada 12 Disember 1863 di Edersbrook, Norway. Ha, contoh catatan beliau yang terkenal adalah The Scream, ha, The Springtime, catatan yang lain The Dance of Life, The After, The Sun, The Sick Child, The Sun and The Vampire. Ha, jadi pelukis ni boleh dikategorikan ataupun pengkara ni bila mereka ada banyak karya. Kalau kamu buat satu karya saja dia macam belum kuat lagi lah. Okay, dia kena ada banyak karya dan kalau karya kamu, uh, kamu buat tu dia macam mendapat sambutan, ada follower, ada peminat. Nah, uh, bau dia akan dikira karya yang agung lah. Uh, Okey, tahu ke anda? Karu, karya karya Edward Edward Munch bertajuk The Scream dihasilkan pada 1893 Karya ini dijual dengan harga 120 juta pada tahun 2012. Uh, nampak ah huh? Kita bila sembang pasal karya ni bukan sembang pasal ringgit uh, apa harga seringgit dua ringgit. Dengan macam ni saja harga dia berapa tadi? Se... Ya, seratus dua puluh juta. Masya Allah. Kamu, kalau dapat seratus dua puluh juta, kamu nak beli apa? Rumah. <laughs> <laughs> beli rumah. Berapa biji rumah kamu beli? Kalau rumah, se... Uh, sebiji sejuta kamu boleh beli 120 biji rumah. Ha, uh, boleh bantu macam Abid Liu tu. <laughs> Okey. Uh, itulah nampak itu sebab kita kena belajar sebab kita cikgu sedang berusaha melahirkan tokoh-tokoh pengkarya agung. Ha, <laughs> uh, lepas ni cikgu nak kalau cikgu mengajak ni nama-nama kamu pula. Cik, tu dia impian. Uh, tak mustahil lah. Uh. Ha. Okey, uh, nama seterusnya Wassily Kandinsky. Okey, dilahirkan 4 Disember 1866 di Moskow, Rusia. Dikenali sebagai pelopor kepada seni lukisan abstrak. Uh, karya beliau uh, yang terkenal ialah The Blue Rider ataupun The Blue Rider lah dalam bahasa Inggerisnya House in Munich and Autumn Landscape with the Boats with Boat Ah, catatan yang lain ya. The Golden Seal in the Forest, Red Sun and Sheep, The Cow, The Angel, Angel of Last Judgment, The War, Red War Destiny, dan Landscape with a Steam Locomotive. Meninggal dunia pada tahun 1944 di Perancis. Hmm. Bah, mereka bukan satu karya yang mereka terkenal bukan satu karya banyaklah karya. Cuma antara antara karya ni lah. Jadi pelukis ni hidup dia setiap hari melukis, menghasilkan karya-karya yang uh, ada kaitan dengan emosi mereka, ada kaitan dengan pengalaman hidup mereka. Dan karya tu telah dijual dengan harga berjuta-juta ringgit lah. Uh, tu yang sekarang lah. Mungkin zaman tu tak lah sampai berjuta. Tapi uh, bila apa tu, karya tu dah semakin agung, semakin uh, gah di pesada karya tu, uh, maka karya tu akan mula naik dan naik lah. Okay, uh, tu keunikan lah dalam seni ni dia unpredictable. Kadang-kadang kan uh, kita ada pelukis uh, dia buat bendera Malaysia dia lukis dan uh, dapat ju bendera Malaysia tu dia guna pengkarya dia buat macam apa arca dinding tu dan dijual dengan harga sejuta ringgit. Ah, uh, orang beli. Ha, nampak ah ha? idea bendera Malaysia tu macam simple aja tapi bila dia olah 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 dan berjaya dijual kamu boleh kita boleh cek ha, tengok dalam internet ha, ada ben, apa ha, seorang artis tu rezeki dia lah dapat jual dengan harga 1 juta ringgit ha. okey Paul Klee okey Paul Klee ha, dilahirkan pada 18 Disember 1979 catatan beliau yang terkenal ialah cat. Ah, chat pula. Cat and bird. <laughs> Castle and sun. Twittering machine. Ah, uh, catatan yang lain. The flower myth. Angelus novels. Fish image. Strong dream. Ref refugee. Refugee. Refuge ke? Refugee. Okay. Dan fish magic. Nocturnal festivity. The death and fire. Meninggal dunia pada tahun 1940-an. 1940, sorry mural to switzerland ah ha, cantik karya cantik karya dia nocturnal festivity festivity ni macam pesta lah okay kita kita tengok je eh cikgu try to ah ha, nampak ah ha? ha, macam tu je punya karya dia eh ah ha, pesta apa cikgu tak pasti nocturnal ah ha, pesta nocturnal lah kot ah ha, lepas tu tengok ah ha, dia punya terjemahan dia ini kan. In. Ha, okay, kita pi karya ni pula. Ini karya tokoh dia. Ialah. Tengok, kita tengok ni. Oh, oh ni karya yang sama. Sekejap eh. Oh, Castle and Sun. Okay, cantik. Simple Macam karya kanak-kanak sikit. Ha, naif lah. Macam naif sikit. Ha, tapi, Uh, dihasilkan oleh tokoh lah ha, nampak dia punya bulan bentuk-bentuk uh, castle kan zaman uh, dulu mana ada bangunan tingkat-tingkat ni apa dia ada bukan bangunan ada tingkat-tingkat tapi macam ala-ala castle lah uh, kalau nak tengok castle yang yang jadi logo sekarang ni Walt Disney lah uh, okay okay kita masuk pula tajuk cubism uh, aliran cubism Ah uh, ingat eh ni apa yang macam gambar yang dipotong-potong berpetak-petak kan. Uh, karya yang dipotong-potong 1907 hingga 1922 aliran kubisme merupakan antara aliran yang sangat berpengaruh pada awal 20-an secara umumnya istilah kubisme merujuk kepada gaya abstrak. Tapi abstrak apa? Abstrak geometri. Ah uh, istilah abstrak ni apa? Abstrak ni satu benda yang kita sukar nak faham. Okey, kalau cikgu tengok dekat buku teks kamu, maksud abstrak tu ialah berkaitan dengan seni yang tidak mewakili realiti. Tapi tidak cuba mencapai kesannya menggunakan bentuk warna dan jalinan. Ha, maksud dia, senang bahasa lain tu tak faham apa dia nak buat. Apa dia percik-percik ni kan. Ha, tapi yang ini kita nampaklah bentuk geometri ataupun rupa geometri. Rupa ada dua. Rupa organik dan rupa uh, geometri. So, ni abstract geometri lah. Nampak kotak-kotak. Ataupun bentuk pun kita boleh nampak lah. Nampak bentuk dia. Aliran sini dipelopori oleh Pablo Picasso. Uh, kalau kamu nak tengok karya Pablo Picasso ni. Uh, dulu cikgu selalu perhati uh, kita masuk ni. Pizza Hut. Banyak karya-karya ala-ala Pablo Picasso. Uh, di Pizza Hut. Dia potong sana, potong sini. Uh, dan George... Brad Brock. Ha. contoh pelukis lain ialah Fernand Legger, Matt and Albert Gleithes. Okay, gaya aliran ini tidak terikat dengan tradisi catan. Sebaliknya menggunakan bentuk dan satah daripada seperti segi tiga, kubus, segi empat, kon, silinder, bulat serta bentuk kotak. Ha. Okey, ada ha, punya key point dia lah. Ciri-ciri utama aliran ini ialah penggunaan warna yang terang. Perspektif. Ha, menggunakan bentuk sebenar objek pada geometri. Okey, mari kita tengok. Ha. Objek yang dihasilkan ialah haiwan, manusia dengan berlatar belakang ke alam semula jadi atau pembangunan. Ha. Okey, objek disusun semula dalam bentuk abstrak. Ha, latar belakang objek menembusi satu dengan yang lain membentuk ruang cetek. Okey, ruang kita ulang kaji balik. Ruang cetek, ruang dalam, ruang uh, rata. Okey, kita tengok balik. Eh. So, yang ini karya-karya uh, dalam aliran ni, dia aliran uh, cubism ni. Uh, kita ulang kaji ruang. Okey, macam mana dikatakan ruang cetek, ruang rata, ruang rata, cetek dan dalam apa yang keluar Ah ha, dalam ni ada page ni ok ruang kita zoom ok pengenalan pada ruang ruang tu apa ruang lah ruang tu ialah kawasan kosong ok Asal kita tengok contoh-contoh ruang ok yang ini yang bertindih-tindih macam ni menampakkan ruang ok ruang mengecil kat atas ruang membesar kat bawah Asa kita ulang kaji sikit Okey, ni ruang fizikal, ruang ilusi. Okey, tak apa. Itu... Ruang fizikal, ruang yang betul lah. Cikgu nak hilang kaji balik. ah ha, ni. Dia panggil kategori ruang-ruang uh, yang ni. Dalam cetek. Okey, kalau kita tengok dekat sini. Uh, Okey, dia ada ruang terbuka. Okey, ruang terbuka. Terbuka ni maksud dia tak ada tak ada, dah, bukan dalam bangunan. Okey, di luar, ha, di pantai, di taman bunga, ruang tertutup, uh, ialah dalam bangunan lah. Atau kita ada struktur-struktur macam tu. Okey, uh, dalam bilik. Kemudian, ruang ilusi. Uh, Okey, ruang ilusi ni ruang dalam karya lah. Okey, dan okay, kita tengok sini. Uh, yang ini dalam. Macam mana kata dalam ni sebab uh, dia ada perspektif yang yang kita panggil dalam lah maksudnya Kalau macam katalah cikgu nak ambil uh, Nak pegang orang ni Cikgu terpaksa masukkan tangan cikgu dalam karya tu So masukkan kar tangan cikgu dalam uh, Secara kamu nak faham ruang dalam tu Kita ambil objek-objek yang dalam tu kita cuba ambil So dalam mana kita kena masukkan tangan kita uh, uh, Itu kita nak faham ruang tu dalam Okey, kalau kata ha tengah ah, ni dalam ah, dalamnya nak ambil pokok-pokok tu kena masukkan tangan dalam. Je. Nak ambil pokok ni pun ah ataupun ada orang kat sini pun kita nak ambil tu dalam. Okey, ruang cetek pula. Ha nampak. Dia dekat benda yang kita nak ambil tu dekat sikit dengan tangan kita. Macam tu lah cara nak faham dia. Okey, ha macam ni ruang cetek. Ha bantal dan sebagainya. Ruang rata pula kita tak sempat nak masuk dah dapat dah. Ha, macam tu. Ha, nampak macam ni kan? Kita nak, dia macam corak-corak lah. Biasanya ruang rata ni corak. Ha, nampak? Ha, okay. Tak, dan tak boleh nak masuk sebab tangan uh, dekat dekat gambar tu dah, dah jang, tangan kita dah dapat dah benda tu. Ha, itu kita panggil ruang rata. Okay, senang nak faham kan? Ha, okay, so... Karya kibizm ini, dia terkenal dengan ruang cetek. Uh, ruang cetek lah. Ni cikgu highlight sikit kat Okey. Pablo Picasso dilahirkan pada 25 Oktober 1881 di Malaga, Spanyol. Melahirkan 50,000 karya selama 80 tahun. Mak I banyaknya. Sebab <laughs> 50,000 karya. Karya dia pula kan macam ni. Bila dengan style kan. Ha, uh, inilah kata cubism ni aliran tu menyebabkan uh, apa tu uh, mereka telah cipta satu aliran barulah dia uh, mereka membawa aliran barulah macam tu kan ha uh, mesti lukis petak-petak macam tu kan okey contoh catatan beliau yang terkenal ialah Les de Moise de Avignon boy we the pipe the girl before a mirror Catatan yang ni Dora. Ha, bukan Dora Explorer lah. Ha, Dora Ma'a. Oh, Chat Portrait di Embrois Volat uh, Gurnika, The Three Musician, meninggal dunia pada tahun 1973 di Morgan, Perancis. Sudut diskusi. Mengapakah karya alat ini gemar menggunakan bentuk dan sata? Ha, kenapa mereka gemar? Kenapa mereka tak lukis macam orang lain je? Kenapa nak lukis lain pada orang lain? Ha, kamu kena... Uh, kalau kamu apa berfikir sejenak, uh, kenapa mereka Uh, lukis macam ni? Ha, ada ada jawapan. Kenapa mereka lukis petak-petak ni? Kenapa tak lukis macam orang normal je? <laughs> Nak bagi nampak lain daripada yang lain? Ya, yeah, itu je jawapannya. Pelukis ni memang jiwa dia. Dia suka lain daripada yang lain. Tak tahu kenapa. <laughs> ya, yeah, Dia memang, kalau orang tu dah lukis tu, dia macam tak mahu lukis. Kalau dia lukis benda yang sama, Kan, dia, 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 tak special tau. Ha, macam tu lah. Kan, kalau kamu pergi uh, di pusat-pusat uh, macam uh, pelancongan lah. Macam di Indonesia. Kan, ada karya tu dia lukis bukit, pemandangan. Sama je. Seorang tu tukang lukis bukit. Seorang tu tukang lukis... Ha, uh, uh, dia panggil itulah. Dia memang karya tu, dia jual dengan harga yang murah saja. Kamu tengok cantik. Memang cantik. Tapi tengok harga tanya harga, well, baru RM20. Ya Allah, karya kita nak lukis dah lah susah. Tapi boleh jual dengan RM20. dia karya tu mereka hari-hari buat benda yang sama. Jadi, tak special lah. Tak lain lah kan. Tapi, untuk orang yang teringin nak letak karya tu kat rumah dia, elok lah dia beli RM20, balik, hantar free frame dan tampar lah. Tapi, pelukis-pelukis ni, mereka bukan sekadar nak letak dalam frame dan letak di dinding saja bukan mereka ada ada apa cerita di sebalik itulah ha, yang keyword yang sebenar tu semua pelukis pengkara ni nak lain dari yang lain lah itu jawapan paling betul lah mereka nak lain dari yang lain okey Fernand Lager okey ha, bukan apa Aaron Jagger ha, dia lahirkan pada apa, 4 Februari 1881 di Argentan, Perancis. Contoh catatan beliau yang terkenal ialah Contrast of Forms dan Les Formers, The Smoker. Catatan yang lain ialah La Femme in Blue. Woman in Blue. Okay, La Femme tu woman lah kan? Blue tu biru. La Soldat, Le, Le Soldat A ah, kalau A di atas ni ada ni kalau Arab ni A ah A ah. <laughs> ah lah okey soldier with the pipe ah, cikgu tak pasti sebutan betul lah dalam bahasa Perancis ni okey still live with the beer ma ah, li, eh, le escalier staircase the passage ah, landscape meninggal dunia pada tahun 1955 okey pengkarya-pengkarya pun itulah ah, sepanjang hidup dia dia berkarya tu ha, inilah tinggalan dia kan harimau mati meninggalkan belang pengkarya mati meninggalkan karya lah kan <tuh> ha, <-tuh> yang boleh kita kaji ha, itulah untungnya jadi pengkarya dia ada karya yang dia tinggalkan Hmm, kalau kita jadi harimau ada belang. <laughs> Okey, le escalier dia nah tengok karya dia, dia cubism je, dikirakan cubism. Sekarang tapi kalau cikgu tengok kat sini, ini mungkin jadi sejarah doodle dah ni. <laughs> macam nak doodle-doodle dah sikit kan. Ha, tapi zaman tu orang tak sebutlah doodle lagi, doodle art dah. Tapi tengok gaya-gaya macam ni dah dikirakan cubism lah. Okey, tepi lagi seterusnya. Okey, ini siapa? George Brock. Okey, dilahirkan pada 13 Mei 1882, Argentine, Perancis. Dan contoh catan belum terkenal. Glass on the table, the house at last estate. Last estate. Catan lain ialah the fishing boat, the viaduct, last estate. Still Life with Mandola Metronome meninggal dunia pada tahun 1993. Nah, ha, tengok karya Cubism ya. Ha cik kita apa nampak sangat tapi dalam cerita tajuk dia tu The House of Late Estate ada rumah dekat sinilah. Ini mungkin jalan ni tapi dia telah ubah suai. Ha, kalau kamu tengok dekat bilik sini cikgu cikgu ada buat ada satu apa tu rumah yang menggunakan ah uh, uh, cat akrilik uh, cikgu buat macam apa jalan tu naik ke atas kan uh, macam tu lah kita ekspresi kita boleh ekspresi lah tapi kita kena ada ada dipanggil apa dipanggil justifikasi ataupun kita kena ada sebab kita buat tu jangan kita conteng saja-saja kalau tak dia jadi lawa <laughs> benda sia-sia dan membazir jadi kita kena create sebab dia apa ha, nah, macam tu lah dia perlu jadi pengkaran ni kita kena create sebab Okay, glass on the table George Brown Uh, nampak lah uh, Ni ada cawan kat sini Tapi cawan pun tak nampak cawan lah uh, Ni aliran dia memang mempengaruhi lah uh, Ataupun mereka membawa aliran tu uh, Mereka okay, pada zaman tu lah okay, Kita tengok aliran seterusnya Surrealism uh, Ini yang ingat lagi Dia tak real uh, Bila surreal ni tidak real lah Dia fantasi okay, Kita tengok surreal Suria lahir pada satu aliran terpenting di Paris pada tahun 1920-an. Aliran ini menggambarkan hal benda situasi seperti dalam mimpi. Ha, keyword dia mimpi ataupun alam bawah sedar. Okay, kalau kamu ingat nanti exam, ha, ingat macam tu lah. Mimpi atau alam bawah sedar. Okay. Pelukis utama aliran ini ialah Giorgio di Chirico, Rin Magritte, Salvador Dali. Ha, Salvador Dali yang cikgu sebut tu. Okey, jam cahaya tu John John Miro, John Up, Max Ernest, Andre Max Emerson, Yves Teng Jui, Pierre Roy dan Paul De Okey, gaya aliran yang terbagi kepada dua iaitu abstrak dan figuratif lah. Abstrak ni sama juga macam cikgu kata tadi. Mungkin kita faham, mungkin kita tak faham. Dan figuratif. Figuratif ni apa? Kalau cikgu tengok buku kamu, figuratif ni dia ambil daripada perkataan unsur-unsur simbolik simbolik mengandungi nilai estetika. Ha, uh, okay. Meng, uh, dia ada simbol-simbol tertentu lah yang menarik. Kita kita tengok tu, eh dia nak cuba create simbol apa ni sebenarnya. Ha, uh, macam tu lah. Kerana ini jarang menggunakan rupa geometri. Okay, rupa geometri ingat lagi rupa yang ada bersegi lah Rupa organik, rupa tak bersegi-segi. Ha, macam tu senang nak faham. Sebaliknya, lebih pada kesan emosi pada bentuk organik sama ada nyata ataupun imajinasi. Penggunaan warna tidak dititik beratkan. Ha, warna dia tak fokus sangat. Okay, kandungan karya aliran ini lebih fokus pada imajinasi dan real, daripada realiti. Ha, Kadang-kadang kita suka lukis imajinasi lah. Ha, cuma berhati-hati bermain dengan imajinasi. Cikgu ada tengok satu saluran YouTube tu. Uh, misteri apa atau Ada pelukis tu dia suka lukis. <laughs> lukis hantu. <laughs> kan? Hantu ni memang tak nampak. Dengan mata kasar lah kan. Tapi dia suka lukis kan. Uh, lepas tu kawan yang wartawan pergi rumah dia tu. Uh, dia tunjuk lah hantu ni lah. Hantu tu oh, memang, memang seram lah tengok kan. Uh, macam itulah itu lukis imajinasi juga lah tapi bila kita lukis benda-benda yang apa uh, gambar-gambar hantu ni lepas tu kita pula ada kita mengagung-agungkan ha uh, satgi hantu tu mai baru tahu kan <laughs> uh. <laughs> <laughs> yeah. so uh, itulah kita nasib lah kita yang ada agama ni kita tak lukis benda-benda gitu -benda bila, bila pun kita cerita pasal imaginasi fantasi Ya, tapi kita tak kita tak cenderung ke situ. Kita cenderung kepada uh, yang bawa emosi kita kepada kebebasan, seronok kan ha, Kalau misteri-misteri macam tu tu uh, Cikgu tak sure lah Tapi cikgu pernah pergi pameran di USM uh, Ada satu budak, uh, satu student tu Dia buat pameran uh, wajah-wajah hantu <laughs> Kami nak masuk tu pun kami terpaksa dia dia buat uh, lorong nak masuk tu lorong tu pun dah seram lah dah tak ada lampu. Lepas tu bila dah jumpa jalan dalam pameran dia tu tunggu, dia duduk seorang-seorang dekat situ dengan uh, dia tak taklah macam hantu tapi dia <tuk> dia duduk kat situ dengan lukisan-lukisan tu dia tu kan. Pastu macam beraninya anak apa kak cik ni lukis hantu kan di SM tu. Lepas tu, uh, cikgu tanya dah, kenapa kamu lukis hantu? Banyak lagi subjek, sub, uh, objek lain kamu boleh lukis kan? Dia kata macam ni, dia cuba mengatasi ketakutan dia pada hantu dengan dia lukis hantu. <laughs> cikgu tak sure lah sama ada itu berjaya untuk dia dah. Tapi itu cara dia meluahkan karya dia lah. Haa, cuma cikgu tak pasti adakah tu boleh menghilangkan ketakutan ni kan. Ha, tapi benda kalau kita dok lukis, kita tenung lama-lama. Lagi dah. Haa, jadi lain macam sikit kan. Haa, so uh, apa yang cikgu nak, nak tekan kat sini maksudnya kita boleh berkarya, kita boleh buat. Cuma uh, kita kena tengok faedah untuk diri kita juga. Macam. Uh, Memang kita boleh lukis apa saja kan Tapi uh, uh, Kita carilah satu sudut Yang menarik yang kita boleh berkarya tu lah ha, Cikgu tak halang Cuma uh, Bagi cikgu tu uh, Lukislah yang benda yang indah-indah Banyak lagi ciptaan Tuhan yang indah-indah Lagi boleh dilukislah Alright Tak apa uh, okay. Karya surrealism Boleh ditafsir oleh artis yang menciptanya uh, Dan sangat suka untuk uh, hal yang ramai mentafsirkan. Tahukah anda? Ha, iyalah kot. Semua karya kadang-kadang kita tak berapa faham. Tapi itulah. Kita kadang-kadang kita tengok karya orang bukan untuk faham sebenarnya. Kita ke, untuk orang panggil hasiat mata. Ha, kita tengok karya ni. Dia macam di... Orang seni lah, dia ada satu khasiat bila kita tengok kan Eh, sonok lah tengok karya ni, sonok lah tengok karya ni Ha, macam tu je Ya, yeah, Cuma kadang, kadang kita tak mampu nak beli lah karya tu sampai ribu-ribu, ratusan juta, kan, ribu juta. Ha, jadi tak apalah. Dapat tengok pun jadilah. Okay. Giorgio di Chirico. Dilahirkan pada 10 Julai 1888 di Volos, Greece. Contoh catan beliau yang terkenal ialah Great Metaphysical Interior dan Etor at Ed Edromarka. Catan yang lain ialah, ialah The Red Tower, The Dis Disquieting Muses. The Enigma of the Hour The Song of Love Then The Suicide Recompense Meninggal Dunia pada tahun 1978 di Itali Okay, ni karya dah Cuma cikgu tak nampak dia punya Kat mana fantasi dia tu je Okay, kita tengok sikit Kat mana fantasi karya ni Ada nampak Fantasi tak Apa yang pelik kalau ni Great Metaphysical Interior ada benda terbang-terbang kah? Hmm, cikgu nampak macam real je. Ada siapa boleh nampak dia fantasi sikit? Sebab dia tajuk surreal. Okay. Tajuknya surreal kat sini. Dia dalam tajuk surreal kan? So, sepatutnya dia nampak macam fantasilah. Cuma cikgu tak nampak fantasi kat sini lah ha? Mungkin ada lah Kalau mu nampak mu explain kat cikgu Kita sama-sama mengk... ha? Mengkaji tu no? ha. Okay itu? tak apa ha. Tu bunyi apa tu? Bunyi hantu ke? <laughs> Hei... Okay tak ada Saja-saja buram lah ha? Ni yang jaya cakap cikgu. <laughs> Rin Magrid dilahirkan 21 November 1898 di Lesins, Belgium. Mengadakan pameran solo pertama pada 1927 Brussels di Brussels. Menggunakan apple hijau sebagai ikon. Ha, dia trademark dia apple hijau. Okey, maksudnya kalau tengok apple hijau je tahu dia punya dia, dia punya karya lah macam tu lah kot. Okey, contoh catatan beliau yang terkenal adalah The Pleasure Principle, Portrait of Edward James, Personal Value dan The Son of Man. Okey, catatan yang lain ialah The False Mirror, The Dawn of Cheyenne, Cheyenne. Ah uh, ni kalau kita Porsche dah ni, Cheyenne ni kan. Okey. ah uh, the Infinite Recognition dan Decal Kalmonia Meninggal dunia pada tahun 1967 Di Belgium Kamu uh, kalau, kalau mau tengok mereka ni uh, Kadang uh, Kat mana mereka berasal Mereka suka menggunakan Nama-nama karya tu pun Menggunakan bahasa mereka lah uh, Cuma kadang-kadang kalau cikgu tengok Kalau di Malaysia trend dia Kita tak berapa suka guna Nama uh, uh, Nama produk kita tu Atau perkara kita tu Nama Ikut Uh, kata apa uh, Bahasa Malaysia ya, Kita lebih trend macam suka Nama-nama uh, yang orang putih sikit dan sebagainya uh, Ada setengah-setengah anak pun kan Kalau dapat anak Kita tak mau bagi nama anak bunyi-bunyi Malaysia Kita nak bagi nama anak bunyi orang putih Itu uh, trend lah Trend dekat Malaysia lah Tapi kalau mau tengok Produk-produk luar negara kan Mereka suka Letak nama mereka tu lah nama kebanggaan Amerika kan. Kalau tengok uh, kereta Lamborghini <laughs> kan. Kalau terjemah kereta Lamborghini tu, kamu tahu ke kan Lamborghini tu apa benda? Tahu tak kereta Lamborghini rupa guna? Tahu. Ha, mari kita tengok. Tau. Lamborghini Gallardo contohnya. Lamborghini Okey, kita tengok uh, apa dia. Ha, yang terbaru ni Lamborghini ini Aventador lah. Ha, ni lah. Ha. Saja lah cikgu keluar sikit daripada tajuk. Tapi sebenarnya cikgu nak bagi tahu kita kena patut berbangga dengan nama-nama kita lah. Sebab <tuh> cikgu bagi tahu apa maksud Lamborghini. <tuh -tuh, kamu lawak, kamu gelak lagi. Okay. Ha, ni kereta terbaru Lamborghini lah. Aventador. Ha, yeah. nanti cikgu nak belilah satu buat pikolah. Eh <Telan> um, boleh ah boleh ni boleh ni ngomong waktu ni cikgu tak pandang mu ni tak tu dia sombong <tulis> Okay apa maksud lamborghini kita tengok maksud lamborghini ya, ah uh, sajat cikgu ni jap ini apa dia gambar lamborghini apa maksud lamborghini Sekejap eh. Okay, kita tengok Lamborghini jenama Italia. Yang ni satu jenama. Cikgu nak tengok maksud Lamborghini tu. Aduh, tak jumpa lah pula. Okay. Tak ada ni kat sini. Apa maksud Lamborghini? Ah. Hmm. Ah, hmm. okay, kita tengok ni ada, ada cerita sikit pasal Lamborghini. Ha, ah, tu sebab seronok, seronok belajar sejarah yang ada kaitan dengan kita lah macam tu lah. Pakcik, Lamborghini apa kaitan kita? <laughs> Okey, Lamborghini uh, ah, iaitu, uh, ah, ya yeah, itu dia. Kekuatan, maksud Lamborghini lah kegagahan binatang ternakan. Ah, naknya cikgu nak abang Lamborghini ni lembu <laughs> lembu jantan. Nah, kalau awak tak percaya tengok ni ha, logo syarikat dia menggunakan imej lembu jantan. Tididuk. Ha nah, patutnya kalau kereta kita kita buat bu bu nama lembu jantan. Ha <laughs> nah, nampak? So kita kena bangga macam dengan benda-benda ni Tapi itulah bila kita tukar jadi bahasa Melayu Kita jadi macam alamak hai. Padahal kita dah sebut lamb uh, naik kereta apa? Uh, lambu gini. Uh, cuba kita translate naik kereta apa? Lembu jantan. <laughs> Okey <laughs> eh. Ah uh, macam itulah. So itu sebenarnya kita kena apa? ah uh, uh, kita kena Uh, menghargai sebenarnya bahasa kita sebenarnya. Ha, kita pun kalau di Malaysia, kamu tahu ke kita ada Newcastle? Newcastle kat mana Newcastle? <laughs> uh, Newcastle. Kita ada Newcastle. Tahu kat mana? Kat Kelantan. Kota Baru. <laughs> Saya uh. pun pening dah cikgu. Si. Tak tahu tak Ah, boleh ada ni. Elephant Valley. Tak tahu. tu juga. Kubang gajah. Kubang gajah kat Arab. Ha, kalau terjemah bahasa Inggeris dah ah. Ha, bawa balik pada mana? Balik pada Elephant Valley. Eh, boleh buat. Ah, itulah kita kadang-kadang tak menghargai nama-nama ni di sekeliling kita. Nah, ha, kita belajar sejarah ni, kita dah tengok nama-nama orang -nama lain. Oh, tapi kalau kita tengok karya ni, Rin Magritte ni, Rin Magritte lah. Okay? Ah, ha, yang ni nampak fantasi. Sebab apa? Tiba-tiba sikat tu. Pergi <tid> duduk atas uh, katil tu kan? <tid> ha, apa, apa dalam otak dia sebenarnya? <tid> sikat pergi duduk atas katil. Macam kalau kita fikir pun macam mana dia boleh terpikat sampai tahap ni? Sikat atas katil. Unik tu. Oh. <laughs> kan kalau yang lain ni mungkin kita tak pasal kan? bentuk ni kan. Tapi sikat atas katil. Ha? Eh? Personal value. Ha, apa dia nak cerita ialah barang-barang personal kita lah. Yang berharga ataupun yang ada harga lah value. Okey. Salvador Dali tadi okay, dilahirkan pada 11 Mei 1904 di Figures figures Spanyol contoh catatan beliau yang terkenal The Persistent of Memory dan Tuna Fishing catatan yang lain adalah Galatia of the Spears Metamorphosis of Narcissus Nah, uh, Swans Reflecting Elephant, Allegory of an American Christmas, meninggal dunia pada tahun 1989, Figures Spanyol. ah ha, ini karya, ah uh, ini memang kita nampaklah fantasi itu. Ha, uh, Sonoklah zaman-zaman ni kan, uh, mereka dah mula berfikir secara fantasi Dan boleh berkarya lah Okay, salah satu lagi Sabado Dali Kita tengok kat sini Allegory of American Christmas lah Cikgu tak pasti ni apa Adakah ini telur Kan, lepas tu keluar pula makhluk apa ni Ataupun kapal terbang ke apa Yang masuk dalam telur ni kan nah, So, nak kita kalau boleh baca Kenapa mereka buat demikian Ada buku dia sebenarnya So, in, untuk hari ni cikgu macam perkenalkan je lah Kalau kamu minat dan kamu suka ni, kamu boleh ni. Ya, kadang, kadang ada orang yang minat macam ni, pun tak kerja dia apa. Dia kerja di muzium seni tu sendiri. Dia jadi kurator yang menjaga karya-karya ni. Ataupun dia jadi macam tourist guide dalam galeri seni tu. Dia boleh bercerita. Ha, sonok kalau ada orang macam ni, sonok. Okey, dia okey, kita tengok aliran seni expressionism abstract. Expressionism abstract ialah gerakan-gerakan seni yang muncul selepas perang dunia kedua, 1940-an. Nah, ha, okey, perang dunia kedua ni kita fahamlah lepas perang apa jadinya. Banyak bahan-bahan macam itulah. Dan aliran ini ber, berkembang di Amerika Syarikat dan menular ke seluruh dunia berpusat di New York. Ah, ha, New York ni kalau mau pi, oh memang Uh, satu dunia ada di New York Maksud dia Benda-benda uh, yang hebat-hebat semua Berkumpul di New York lah Zaman-zaman Zaman sampai zaman law lah kan Haa uh, Okay Istilah expressionism abstract ni ialah uh, Yang pertama digunakan oleh seni Amerika Haa uh, pengkritik seni Robert Kurt, pelukis-pelukis terkenal Arshil Gorky, William D. Koenig, Jackson, po Jackson Pollock, Mark Rothko, Bernard Newman, Philip Gustom, C. Clifford, Clifford Still. Penghasilan karya ini menggunakan berus yang besar sapuan yang kasar. Ha, yang ini yang seronok ni. Yang ini yang kita semua boleh buat. Cuma adakah yang kita buat itu uh, berhak uh, memberi kesan yang baik pada kita ke me, kita dapat luah perasaan atau tidak lah sebab bila kita sebut abstract ni kita tak faham ok contohnya Eshe Gorki ni tokoh Eshe Gorki uh, dilahirkan di Turki uh, apa dia uh, nama sebenarnya lah Vostanik Manok Adoin contoh catatan beliau yang terkenal ialah how my mother's embroidered apron unfold in my life contoh catatan yang lain soft night Hitler invade Poland. Waterfall. One year of midweek Delivered The liver in the coxcomb. Meninggal dunia pada tahun 1948 di Connecticut, Amerika Syarikat. Ha, inilah karya abstract dia. Kali tengok kita tak faham lah. Tapi kalau kita baca kat sini. How my mother's embroidered apron unfold in my life. Ha, macam mana mak dia buat apron lah dalam kehidupan dia. <laughs> mana mak dia, mana anak dia. Ha, kita takkan faham. Ah, ha, tapi karya ni telah menjadi legenda lah pada zaman tu dan sehingga zaman sekarang lah. William D. Kuning. Ha, ah ha? kuning lah. Kuning. Okay, dilahirkan 24 April, Rotterdam, Belanda. Berhijrah ke Amerika Syarikat 1926. Contoh contoh -19 yang terkenal, Interchange yang dijual hampir 300 juta. <laughs> dan extraction. Nah uh, eh 300 juta. Catan yang lain ialah The Wave, The Fire Island, ah Big Police Gazette, Woman Occur Occur, ah uh, macam mana nak sebut ah ha? Otter. Standing Man Composition, Judgment Day Excavation meninggal dunia pada 1917 -19 -19 di New York, Amerika Syarikat. Ah uh, ha? itu tengok ah. Lydia X ex Excavation. Ah uh, memang tak faham apa-apa. Tapi adalah ceritanya di sini lah. Apa maksud excavation? Nah, ha, kita tengok dalam ni lah ter terjemahan ni. Interchange. Ha, bila orang US buat, dia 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 mematabatkan bahasa dia jugalah. Ya, interchange, excavation dan sebagainya. Okay, Jackson Pollock. Ha, dilahirkan 28 Januari di Wyoming. Uh, Wyoming. Wyoming. Nah, nak sebut cikgu tak pasti macam mana lah. Amerika Syarikat Contoh catatan beliau adalah number 17A ha, Nama karya pun number 17A ha, Macam mana tu karya apa Apa dia 17A tu Composition with red stroke Catatan yang lain ialah number 3 Moon, woman, autumn rhythm dan sebagainya Converse, number ball, blue pose ha, Meninggal dunia di pada tahun 1996 Okay. Ha, kalau mereka ni lukis berkarya menghasilkan karya catatan mereka ni macam ni eh ya, abstrak ni mereka sign saja ataupun mereka buat pameran saja memang berjuta-juta ringgit lah orang sanggup beli kan ya? dan orang cuba letak lah ha. karya abstrak memang unik uh, sebab dia kita suka nak faham. Jadi, setiap hari kalau kita tengok, kita akan macam dapat sesuatu. Ha, oh, kenapa? Oh, bau pasal ada warna ni di dalam ni. Bau pasal ada garisan ni. Ha, macam tu lah. Ha, kalau kamu boleh create setiap hari orang tonton dapat sesuatu, ha, karya kamu semakin mahal lah. Ha, ha kalau kamu just... Ha, Sapu-sapu-sapu-sapu-sapu. Lepas tu kata ini karya. Uh, orang tengok ah uh, ini adalah cakar ayam. Ah uh, hasil cakar lepas tu habis. Ah uh, tak ada apalah. Okey, minat dan bakat seni jika digelar mampu menjana pendapatan dunia Ya, yang ini adalah elemen mentrasi kurikulum keusahawananlah. Ah uh, cikgu memang galakkan kamu menghasilkan karya yang boleh dijual lah. Cuma uh, kamu kena tengoklah zaman kamu ni karya apa yang boleh dijual uh, okay. Yang dapat sambutan lah macam cikgu punya karya nak jual orang kata uh, setahun satu pun susah. Uh, sebab karya-karya cikgu tu mungkin bukan karya pilihan orang te uh, macam orang pelik ke. Kan? Uh, ataupun uh, apa, apa, pengi, orang yang suka beli karya ni kolektor lah. Uh, mereka ada pilihan-pilihan masing-masing lah uh, So, ikutlah Kalau kamu uh, ad, Boleh cipta, kolektor Boleh follow kamu setiap karya dia beli uh, Memang untung lah Okay, uh, seni pop lah Seni pop merupakan Gerakan seni yang muncul di England Dan Amerika Syarikat 1950-an Seni pop dianggap sebagai reaksi Aliran expressionism abstract Apabila mereka menggunakan imej bergambar dan teknik hard edge Okay, Robert Rauschenberg, Jasper Johns dianggap sebagai pelukis seni pop yang terawal. Okay, pelukis lain aliran ini ialah Andy Warhol, David Hockney, Roy Lichtenstein, James Ross, Rosenquist, uh, Richard Hamilton, Peter Blake and Alan Jones. Okay, Alan Jones. Ah, uh, karya alian seni pop. Uh, pop tu I ingat lagi perkataan daripada perkataan popular. Okey, biasanya menggunakan warna prima, uh, warna kontras dan terang. Okey, warna prima ingat lagi, warna prima, me, warna tiga je warna prima. Merah, kuning dan biru. Merah, kuning dan biru. Warna kontras, warna-warna yang terang. Uh, uh, warna kontras ni, warna yang perbezaan dia tu, kontras ni maksud dia perbezaan. Uh, antara dua warna tu sangat ketara. Kontras tu ketara. Okey, dan terang. Ciri-ciri utama seni pot ialah gabungan foto. Okay, dia gunakan foto juga. Ada gambar dan dia menyampaikan mesej karya lah. Okay, aliran seni menggunakan teks. Ha, ada dah mula campurkan dengan perkataan, teks ataupun tipografi dengan sapuan berus yang tebal. Ha, dia suka sapu uh, warna tu, dia sapu uh, berlapis-lapis sangat tebal. Sumber tema aliran ini ialah budaya popular ha, Budaya popular dan dunia periklanan okay. Mendapat Jarang dapat paten serius Kerana karya seni rupa yang penting Artis seni pop memberi fokus pada imej-imej Biasa budaya popular seperti billboard okay. Billboard ni Signboard yang besar tu lah okay. ha, Komik daripada lukisan Periklanan majalah pasaraya Seni pop dalam dunia fashion Diaplikasikan pada kasut. Aa, seni ni memang uh, ada nilai komersial lah sebab dia ada kaitan dengan artis-artis. Okay. Pertama, Robert Rosenberg. Okey, Dilahirkan pada 22 Oktober 1925 di Texas. National Medal of Art. Menerima anugerah National Medal of Art. Leonardo da Vinci World Award. Aa, okay. Lah hebat lah sebab dia dapat banyak award juga. Contoh catatan beliau yang terkenal ialah Retroactive 2. Uh, re rebus. Ha, <laughs> ada karya rebus kat sini. Ha, uh, ni ya terbukti ya. Karya, cikgu tak pasti rebus atau ribas <laughs> Rebus. Okey, catatan yang lain ialah Hain Science Sky Garden meninggal dunia pada tahun 2008 di Florida. Okey, kita tengok karya. Okey, ha, uh, okey, uh, retroaktif. Ha uh, ni ya. Mungkin ada gambar yang ditampan. Mungkin juga ada karya ni lah. Kolaj uh, collage kat situ lah kot. Okay. Dan uh, ada juga yang dicatankan di uh, menggunakan warna lah. Okay. Kita tengok Andy Warhol. Dilahirkan pada 6 Ogos 1928 di Pittsburgh, Amerika Syarikat. Memulakan kejayaan sebagai pelukis iklan. Nah, uh, sebelum beralih ke seni halus. Okay. Pelukis iklan ni maksudnya mereka mereka dah tahu benda apa yang popular. Lepas tu, bila mereka ada uh, kemahiran uh, menghasilkan karya, mereka cuba berkarya lah. Ha, jadi, dia kombinasi tu jadi akan jadi menarik lah. Contoh karya syaitan beliau yang terkenal adalah Turquoise Marilyn, Michael Jackson Green, The Campbell Soap, Campbell Soap, okay, Soap Campbell, ha, catatan yang lain adalah Marilyn Deep, Deep Stitch, Silver Car Crash, uh, Shot Marilyn, Richard Wiseman dan last siapa? Ha, ada lagi last siapa? Semua suka guna karya last siapa ni? kan. Okay, meninggal dunia uh, pada tahun 1987 di New York Amerika Syarikat. Ini uh, uh, Andy Warhol, Richard Wiseman dia hasilkan karya Richard Wiseman lah, yang orang popular di, di di zaman dia lah. Okay, kita tengok uh, Jasper Johns. Dilahirkan pada 15 Mei 1930 Georgia, Amerika Syarikat uh, Contoh catatan beliau Flag, numbers and maps uh, Catatan yang lain White flag, number in color 4, 3 flag, 0 through 9 through And coat, hang, coat hanger uh, Nampak tak? Na? Cikgu suka tajuk dia ni 0 through 9 Apa maksud dia 0 through 9 ni kan? Uh, tapi cikgu nampak dekat sini Kalau kamu perhati betul-betul Cikgu nampak huruf tiga kat sini. Eh, number, sorry. Number tiga. Ha, uh, cikgu tak pastilah adakah dia nak bagi tahu. Kan dia suruh teka. From zero to nine. What number you can see? Yang cikgu tambah pula nama tajuk dia. Rasanya <laughs> kan cikgu. Ya. Yeah. Dia, dia macam gabungan semua nombor daripada kosong sampai sembilan. Sembilan. Okay. Okay. Uh. Tep ada nampak empat ha, Nampak semua nombor-nombor nombor tu. Nombor Okey. Mungkin betul juga. ah uh, cuma cikgu nampak keseluruhan ni nombor tiga lah. Cikgu nampak lah mata cikgu. So, tak apa Menarik lah. Itu cikgu kata. Kadang-kadang ni dia akan menarik bila kita kita nampak sesuatu setiap hari tu. Kalau hari ni nampak ni. Esok nampak ni. Itu yang best lah. Kalau kita boleh create kadang tu. Tapi bukan senang lah nak create kadang-kadang macam tu tau. Uh, macam yang ini kita nampak clear lah ada number apa semua tu kan. For start. Uh, apa dia ni? Pemulaan uh, permulaan yang pas, false lah. Uh, kan kita tengok. Uh, cuma yang ini tak tahulah cikgu nampak jelas lah image dia tu. Kan. Uh, okay. Uh, aliran seni pop ni kamu boleh tengok lagi dekat ni. Kamu guna apa barcode uh, scanner tu. Bukan barcode QR code saya. Okey, kita masuk seni op. Seni op ni kita mau ingat lagi perkataan daripada op apa? Optical. Op ni ambil pada optical illusion, ilusi optik. Okey, aliran seni op muncul pada tahun 1964 dikaitkan dengan ilusi optical. Seni op yang lahir berkembang di Amerika Syarikat dianggap sebagai reaksi kepada action painting. Ha, dia tunjuk reaction pula. Uh, dulu kita tak faham sangat reaction-reaction ni. Tapi sekarang bila kita tengok video YouTube kan. Ada apa content creator buat reaction. Uh, dia ambil satu karya ataupun satu video. Lepas tu dia letak muka dia reaction. Uh, sekarang cikgu cikgu buat yang macam style yang ni kan. Ha, uh, OBS punya pengajaran ni uh, ada reaction. Tapi bukan reaction lah. Ini memang cikgu mengajar lah. Uh, tapi cikgu boleh tunjuk karya tu. Kita bereaksi dengan karya tu. Reaksi pada action painting lah. Contoh pelukis ni ook. Oh. Victor Vazarelli. Julian Stanzax. Bridget Riley. Carlos Cruz Diz. Marina Apollonio. Carol Brown Goldberg. Peter Sedgley. Richard Allen. Joseph Albers. Richard Anuskewicz. <laughs> Anuskewicz. Wow. Cikgu. <laughs> cik. <laughs> kamu dengar pun. Ha. Tegeliat lidah telinga kamu tu dia lidah telinga Richard Caldicott ha, Okay. Pemilihan garisan warna dan bentuk dilakukan dengan cermat untuk mendapatkan kesan yang maksimum Ah, ha, Yang ini memang, yang ini dia, dia kita susah nak faham juga Ataupun bukan nak faham, kita keliru, mata kita tengok kita keliru uh, Tapi dia bukan macam abstrak Ah ha, Tu kata mata kita ni, uh, visual ni dia boleh berkarya macam-macam uh, Dalam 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 macam-macam bentuk lah Okey, ada dua dimensi, ada tiga dimensi. Kali ini menggunakan rupa geometri untuk menghasilkan ilusi pergerakan, penggunaan warna corak geometri. Ha. Okey, kalau kita tengok dekat sini, okey kita tengok uh, sudut di diskusi. Mengapakah aliran seni op dikaitkan dengan deria penglihatan? Ha, mengapa? Kenapakah dikaitkan dengan mata lah deria penglihatan? Ha. Uh, sebab? Sebab apa? tu optikal. Hmm Kan Just Senang je soalan ni <laughs> uh, uh, Mungkin dia nak ni uh, Dia lebih main peranan Mata kita tu Sebab uh, Kalau Orang Yang tak ada mata Memang tak boleh faham lah Kadang ni Kan <laughs> yeah, Bukan uh, Sebab dia uh, Benda tu kena tengok Dan uh, Kamu akan dapat kesan lah Daripada penglihatan itu. Pelukis seni op gemar menggunakan warna hitam dan putih. Ha, ini yang best uh, sedikit informasi pasal pelukis seni op ni menggunakan hitam dan putih. Menghasilkan kontras yang ketara. Ha, inilah dia ada positif dengan negatif. Kontras ini memberikan kesan mengelirukan untuk membezakan elemen komposisi dan latar belakang. Okey, mari kita tengok kat sini. Ha, ini tak hitam putih je. Kita tengok nama kat dulu. Victor Vazarelli. Vazarelli. Ah uh, dilahirkan 19 April di Austria Hungary. Okay. Hungary. merupakan antara pelukis utama aliran seni op. Oh, contoh ah uh, ciptaan beliau yang terkenal ialah Uit uh, Vega R Street Don Dioner P873. Oh uh, dia. <laughs> X. Ah, ha, nama karya pun kita nak tak faham. Dah karya dia kita tak faham. Ah kita dah keliru lah. Tengok mata kita keliru. Nama karya tu pun mengelirukan. Aa, kan? Catan yang lain lah. Barry, Zenor, Dua, Tu dan Saluces Meninggal dunia 1997. Okey, kita tengok sini sikit. Ha, ni karya beliau Zenor. Okey. Nampak? Ilusi ha? yang dia nak Uh, optical ni kita nampak macam karya ni sekeping saja tapi kita nampak 3D. Kita dah macam boleh masuk dalam lubang ni, lepas tu ada dua lubang bercabang. Fasan tak? Ha, ke kanan dan ke kiri. Ha, ada dua lubang. Pilihlah jalan. Nak ke kanan ke nak ke kiri. Wah, wow, okey. Bayangkan dengan main warna saja kamu boleh create macam ni, tunnel. Tunnel yang bercabang. Ha, kalau cikgu bu buat karya macam ni, cikgu akan bubur bu nama lubang yang bercabang. Tak ha. keliru okay. cikgu senang. Ha. Ha. itu inilah ha, karya amatur. Okay. Julian Stanschek. Dilahirkan pada 5 November 1928, Borovnica, Poland. Dikenali sebagai pengaliran seni op Contoh contoh belian terkenal low filtering. Okay, the confrontation in the light and the lights. Oh, tidak. Cantan yang lain adalah harmony green, blue translation, see through darks. Meninggal dunia pada tahun 2017 di Ohio, Amerika Syarikat. Blue translation. Uh, ni ya. So, kita boleh nampak uh, <coughs> soalan dia. Yang mana yang di depan? Yang tiga ni ke? ataupun yang ini ke? Ha, dia agak mengelirukan lah. kamu ha, tak perlu jawab sebab kamu jawab semua akan jadi betul. Sebab itu yang kamu nampak kan? Uh, ha, macam itulah. See through dark. Ha, see through dark. Okey, yang ini pun, nah, yang ini kita nampak lah. Ni di belakang, ni di depan. Ha, tapi, kita nampak 3D ya. Nampak 3D. Padahal, dia main colour yang flat saja, tak ada tone lah. Kau oh, orang pesan tak? tak ada tone. Tapi kita boleh nampak 3D. Ha, ah, unik lah. Sekejap Okay. Bridget Riley. Ha, ah, ni apa pula? Dia nak tetap apa ni? Orient 4. Ah, apa benda yang kat sini dia nak teng ketengahkan ni? Adakah dia bergerak? Bergerak ke? Tak kan? Ah, tengok lama-lama. Lepas tu kena pukau. Uh, sila serahkan duit anda transfer kepada saya. Okay, Brick dilahirkan pada tahun 24 April 1931 di London, England. Contoh catatan beliau yang terkenal ialah Close By, Primitive Blaze dan Tambourine. Catatan yang lain ialah Gal Gaila 2, Cataract 3, Orient 4. Ah, uh, ini antara karya itulah, Orient 4. Ah, uh, bayangkan zaman tu, boleh create macam ni kan. Ha, cikgu tak pasti dia print ke. Tapi ni catan. Bila sebut catan dia kena lukis lah. Dia kena warna kan. Ha, uh, okay. ha, uh, ni cataract tree ya. Ha, uh, kalau mu tengok lama-lama. Kamu pun boleh pening ni. Ha, uh, jangan tengok lama-lama. Okay. So habis dah. Alhamdulillah. Okay. So kita kita tengok balik aliran-aliran tu. Oke okay, cikgu P, cikgu skip yang ni format ini. Kita tengok balik okay, apa yang kamu belajar hari ni ialah ha, ya, yang ni kita, ha, kamu diminta menghasilkan karya tu. Okey. Sekejap. Ha, nampak ah step by step dia. Bagus tengok buku teks kita ni antara buku rujukan yang baguslah ha, sebab dia dia bagi step by step dan sebagainya kan ha, dia bawa tentang itulah ha, uh, detail dia okey yang ini eh uh, cikgu rumuskan okey yang ini kamu telah belajar yang ini ha, uh, seni catatan iaitu aliran fobism bermula dengan aliran fobism kamu kena tahu lah ciri-ciri fobism cuba ingat uh, cuba bayangkan karakter-karakter tokoh-tokoh dia okey expressionism ah uh, bermula di Jerman okay, Cubism, apa dia surrealism expressionism seni pop dan seni ah uh, tak apa ke? cikgu akan cerita ulang sebab apa nanti kamu akan masuk lagi tajuk ah uh, selepas seni catan dia akan ada pula seni bila seni halus ni bila belajar pasal Eropah ni uh, kamu akan belajar lagi ha uh, ni pula seni ni pula Uh, apa kita panggil uh, seni arca pula uh, dia akan sebut lagi alera-alera ni sampai kamu rasa macam tepu ah uh, bukan kamu dah biasa dengar bila kamu nanti bila kamu dah biasa dengar kamu boleh sembang dengan cikgu dengan bahasa yang laras bahasa yang betul bahasa seni visual ah uh, cikgu zaman ni cik, uh, saya rasa dia surrealism ni sebab dia ada kaitan dengan fantasi dan sebagainya bila kamu tengok karya tu kamu boleh beri reaction yang betul ah uh, itu yang bagus dia Uh, so, uh, kalau kamu boleh dapat konsep-konsep uh, seni macam ni, uh, insyaAllah kamu punya karya akan lebih matang dan lebih, orang kata, nampaklah lebih bijak dalam berkarya tu sendirilah. Uh, kamu tak buat benda tu sia-sia lah. Uh, dalam Islam pun memang dia ajar macam tu. Jangan, jangan buat benda sia-sia. benda lah. Okey. Oh. Okay. Sekian kelas kita pada hari ini. Harap kamu dapat uh, sedikit sebanyak Kalau tak dapat pun tak apa Cikgu dah record semua ni Kamu boleh tengok balik di saluran YouTube cikgu <laughs> Di area <hari> Azmi Atuk <laughs> Area Azmi okey Okay bye-bye semua Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh